pan di pura, ma. Bosi lagi kancah ni, am tinde. Bagi kancah ni dah hantar lo. Kancah. Kancah. Kau serius lah, dah hantar. Udah rana, sultan. Tersiri ya? Kita cipta ansat ini, ansat talai. Heri rah, cipta cipto. Tapi pucar tu mohon borda lah, tapi bosil lah. Cipta bosnya bos. Bosnya bos. Ben.